Gang, assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to my channel. Okay, pagi ni aku try memboting BB lah kat Tasuh. Rakan kumpulak ni ramai, gang. Ni, antaranya ialah Sao Karat Channel. Subscribe, gang. Gratis. Like, show, comment. Support, guys, support. Lepas tu ni, sipu kita. Kita ni studio. Master dia utara. Sebut dekat rambut. Okay, lepas tu sorry. Abang Joe, VC Channel. Kipas duk tebuk kami hari ni. Salang gila-gila. Akil dengan Abang Fat. Dia tahan tu, bang, dia tahan. Dia tahan tak mahu ribut tu lepas. Keadaan ayak. Boleh lah ni, try P lah. Harap-harap ada manis-manis ni, geng. Ada manis-manis. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Okay, kita akan sama E. Ciao. Abang Fat, first strike. Itu di lorong tu, duduk lorong tu. Gak tahu ibu dapat itu tu. Abang Fat strike, kan? Abang Fat. Abang Fat strike. Pembuka cerita pada hari ini. Itu dia. Itu dia. Iha, iha. Itu boleh senyum awal ya, Bapak. Kopi ori. Alhamdulillah. Baik. Abang Fat. Okay. Boleh senyum dah. Okay, mantap. Okay, jom kita sambung, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Pascal of the day. Tu. Apik mengapa Apik? Kami tadi tengok tadi belik kan duduk ujung-ujung tu kan keramik tu. Sial lah pokok ni. Makan hutan jurai dan tu betul ni. Abang Pak pakai colour warna apa, Pak? Oh. Okey. Ha? Nak rehat? Boleh rehat lah. Kawan boleh rehat lah. Sangkut. Lebat gila pun. Habis lagi. Tukar lalu lah. Dah ada orang boleh tersenyum, geng. Tu tengah makan. Okay, geng, kita try cari haruan pula. BB sombong lah hari ni. Mission change. Okay. Jadi sombong kita main haruan pula. Alah. Mas bro. Ada boiling, mas bro. Kenapa tu mas bro? Okay, bantuan sampai. Abang At. Nasib baik. Tengoklah kita lupa. Oh, aduh. Mati yang usah. Jadi putih lah. Kita tukar bot, geng. Kita baik lah. Subi. Abang At. Kita bot kita.
Sambung lagi mencari Arwan dekat spot. Tak mencangkuk ini. Terlepas geng, Abang Fuad terlepas. Kasar. Aduh, siap putus balik. Strike, strike. Abang Wan di strike geng. Oi, sudah gagal. Hai. Lari. Alhamdulillah geng. Aku tak kupau geng. Oh, bosak banget. Good size. Menggunakan Dudu from EXP. Terbaik. Tapi aku tak reka geng. Bateri habis. Ah, kita sambung geng. Okey, dia ada banyak yang nak ni. Geng sambung ni kan. Alhamdulillah ada juga striker ni. Huh, benar. Dia makan dekat. Tak banyak dekat. Tak bergerak pun tadi. Lekat geng. Ada yang menangkap tapi tak lekat. Dia mau ikan nama mandi. Tak ada lagi sanggup. Kita sanggup ikan tu mati pada bagi orang. Doa. Pokok tu yang tombak ni. Tarik eh pokok tu. Tunggu tangan tu. Oh ya. Baiklah. Abang Fat strike geng. Abang strike. Abang Fat. Tak sudah strike di sana. Dia punya reel senyap geng. Tak dengar. Tak ada drag. Tarik pokok tumbang. Bapak aku ilu tali. Lepas kau. Memang terbaik lah. Tadi bawa ikat leader. Leader tu jadi gila. Kepau. Kangkang babai. Snack je apa? Baru tu rumah kit. Pokok tumbang mau tak kena. Pokok tumbang weh. Tali 20 lb je pun. Babon. Babon mas bro. Betul-betul babu ni. Babu sungguh. Roh. Gila kasak bos. Ini dia. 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 Ini dia.
Dia memang gasak, geng. Dia dari tadi gasak, geng. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Okay, geng, kita sampai spot banjir, spot banjir. Lengkap. Oh, tu. Dia lari. Okay, hamai sini. Weh. Tak, dia lari. Hey, weh, dia lari tadi tengah ni. Settle. Sadaqallahulazim. Ni? Sadaqallah. Oh darling, if I had bought you flowers, would you still be here by my side? Yeah, I thought this moment could be ours. While I'm walking only through the night, you can break my bones, break all the promises, but leave me alone. Don't break my heart. You should fucking stay with him. Okay, geng, assalamualaikum, selamat petang. Habis dah sisi mancing ni. Dia tak gasak tapi dia ada lah. Ah, ni mesti hari ni, geng. Pikok 3 ni. Arwan 10. Tu babon sekok. Aku boleh sekok ah, Arwan. Yang lebih tu abang 4 dengan babon ni. Banyak darah macam ni. Yang peliknya kami gasak arwan tu, bukan gasak pikok. Duduk seharian ni, dah petang ni, geng. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe Malik channel. Video. Wow. Video fishing channel. Clear. Yeah. So, karat channel. Berhati, dia baiknya ni. Walaupun PB ada apa ikut lah, tapi berhati. Berhati. Okay, bapak lah. Terima kasih baik. Berhati. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny.